联邦法院首席大法官丹斯里劳务斯和上诉庭主席丹斯里祖吉菲里达到66岁的法定退休年龄后，获得政府续聘的课题继续延烧，希望联盟星期三选择向国家元首陈情。以敦马哈迪为首的西联领袖今天下午3点来到国家皇宫，向国家元首苏丹穆哈默五世呈交请愿书，要陛下介入插手联邦法院首席大法官及上诉庭主席的人选。马哈迪、旺阿兹沙、林吉祥和穆扎西进入国家皇宫逗留20分钟，并将西联的请愿书交由陛下的代表拿督旺阿莫达兰接领。Berdasarkan perlembagaan persekutuan juga.Pelantikan dua jawatan yang diumumkan itu adalah dibuat oleh Tuanku Yang di-Pertuan Agong di atas nasihat yang amat berhormat Perdana Menteri. Maka Tuanku berhak untuk menampilkan perkara ini untuk diputuskan Mahkamah Persekutuan Federal Court sebelum ianya berkuat kuasa. Justru,Kesemua kami yang mewakili keempat-empat parti gabungan dalam Pakatan Harapan melalui warkah ini menyeru agar Tuanku yang di-Pertuan Agong melaksanakan budi bicara Tuanku untuk membuat satu rujukan ke Mahkamah Persekutuan berkenaan persoalan sama ada pelantikan semula itu sah ataupun tidak. Pak Xinwen, Zhu Huimin 报道。